Boleh bang Ji, makan apa bang Ji tadi? Nus. Kan. Okey. Dah bawa. Dah bawa sikit. Panas. Okey, Abang Jun. Mu cerita sikit lah tentang dirimu. Kenal tak ni siapa? Tak kenal? Kenal tak saya siapa? Tak kenal? Susah ni hari lain nak temah. Okay, cerita sikit. Okey, Abang Jun. Banyak penonton nak tahu nostalgia BK Singapura bermula tahun berapa? Kita imbas balik lah. Okey, silakan dia. Kalau ikut sejarah, BK Barat bermula di Singapura dalam lewat 70-an. Zaman tu, kalau orang kontrak yang datang Singapura, Berkatan? Oh, okey. Mostly lah, mostly orang Siang atau orang. Okey. Jadi, zaman tu, BK Barat kita cuma dengar di radio dan TV je. Betul. Kalau buka di Indonesia, dia kata kau TV artinya. Betul. Kalau tak tahu. Yang tahu, tiada yang minat.